Datuk Pau atau nama sebenarnya Syekh Abdullah bin Abdul Qahar atau Syarif Abdullah bin Syarif Qahar, dikatakan bapa kepada Tokku Pulau Manis. Terima kasih kerana setia bersama kami Tarbiyah BPKS, dan hari ini kita bertemu episod yang ketiga perjalanan ziarah ulama Terengganu 2.0 bersama Tokku Yusof. Wali Allah Tok Pau hidup dalam kurung ke-19. Nama sebenar Wali Allah ayah kepada tokoh ulama terulung Terengganu Tok Pulau Manis ialah Syekh Abdullah bin Abdul Qahar bin Muhammad Al-Baghdadi. Tok Pau merupakan ulama yang amat terkenal di Terengganu sekitar tahun 1660-an. Beliau pakar dalam ilmu wujudiyah, iaitu ilmu kaedah. Tok Pau asalnya menetap di Kuala Terengganu. Beliau kemudiannya berdakwah sambil berdagang di Kuala Berang. Ketika di sana, beliau telah membina sebuah surau di tepi sungai Kampung Pau demi untuk mendidik masyarakat di kampung tersebut. Gelaran Tok Pau pada dirinya adalah disebabkan beliau membina surau itu berdekatan dengan sepohon pokok pau yang besar. Ramai dari kalangan pembesar istana dan raja-raja Melayu ketika itu memeluk agama Islam hasil dari dakwah. Peranan dan sumbangan penyebaran Islam, Tok Pau Syekh Abdullah dikenali sebagai seorang ulama yang aktif dalam menyebarkan ajaran Islam di Terengganu ketika itu. Beliau mengajar ilmu agama dan menjadi sumber rujukan bagi penduduk tempatan. Sememangnya, daerah Hulu Terengganu juga pernah menjadi tempat kejongan dan tempat bersemasatin tokoh-tokoh ulama seperti yang terdibuktikan dengan penemuan makam-makam lama seperti makam Tok Raja Ri di Kampung Kuala Pur, makam Tok Pau di Kampung Pau, makam Tok Gajah di Kampung Pasir Nering, makam Tok Belian Mahmud di Kampung Kemah, makam Tok Indra di Kampung Kuala Pur, dan makam Syarif Al-Muhammad Al-Baghdadi di Kampung. Terima kasih kerana setia bersama kami Tarbiyah Backpackers, dan kita jumpa lagi di next video. Ya Allah, Tok Pau. Nanti kita sebenarnya kita akan ke replika Batu Bersurat. Alhamdulillah, sekarang kita dah sampai ke Monumen Batu Bersurat, yang mana tempat asal usulnya ditemui Batu Bersurat di area sini.